welcome. Hai semua, salam perkenalan daripada saya. Okey, untuk resipi hari ini, jom kita tengok satu lagi masakan yang menjadi kegemaran ramai, iaitu warwel sardin dengan petai. Jadi, tanpa membuang masa, kita semak bahan-bahan yang diperlukan ya. Jom. Untuk resipi hari ini, saya menggunakan ikan sardin dalam tin kecil ya. Kalau anda nak buat banyak, boleh gandakan bahan-bahan. Jadi, saya dah buang tulang tengah. Saya menggunakan brand ayam ya, jenis ikan mackerel. Sebiji tomato yang dipotong dadu. 3 sudu makan air asam jawa pekat. 1 labu bawang merah besar, saya dah potong dadu. 5 biji cili padi hijau, saya dah hiris nipis. 1 tangkai daun kari. 3 papan petai, saya dah potong kecil ya. Pes halia dan bawang putih yang telah ditumbuk bersama, 1 sudu teh. Biji lada hitam, 1 sudu teh. Jintan manis, 1 sudu teh jintan putih. Garam secukup rasa. 2 sudu makan serbuk cili. 1 sudu teh serbuk kunyit dan sebutir telur. 4 sudu makan minyak masak. 1 sudu teh serbuk lada putih. Panaskan kuali dan masukkan minyak. Tumis bawang merah sehingga layu dan bertukar warna. Bawang merah dah separuh layu, sekarang saya masukkan daun kari dan cili padi. Saya akan kacau hingga sebati dan kesemua bahan-bahan ini layu ya. Bawang dah layu, masukkan tomato dan rempah yang telah ditubur tadi. Gaul lagi, biar tomato layu dan hilang bau mentah bahan-bahan yang telah saya tumbuk tadi. Sekarang masukkan rempah kering. Gaul lagi. Saya masukkan petai, sedikit air, masukkan sardin dan air asam jawa. Sardin ni saya akan hancur kasar sikit. Sekarang gaul hingga semua bahan sebati dan mesra. Masukkan serbuk lada sular. Tetapikan kita punya sardin, saya masukkan sebutir telur. Biarkan sekejap, kemudian gaul hingga semua bahan sebati. Dah siap.
Okey, itu saja resipi kita untuk hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton video saya. Sehingga bertemu di video yang akan datang. Take care. Bye semua.